Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila at-tahallukah. Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Sidang jemaah Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan ini, sebagai khatib saya berpesan kepada diri saya sendiri dan hadirin sekalian agar bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dalam erti kata, menjunjung segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala yang ditegahnya setulus hati. Mengingat bahawa keadaan ekonomi masih dalam proses pemulihan dan kadar inflasi yang masih mencengkam rakyat, maka mimbar hari ini akan memperkatakan khutbah yang bertajuk Korban Nafsu Berbelanja Hadapi Inflasi Resesi. Saudara muslimin sekalian, sayugia diketahui bahawa budaya berbelanja mewah semakin menular dalam masyarakat Islam di negara kita. Ia antara lain disumbangkan oleh persepsi bahawa kononnya hidup mewah pada zaman serba maju dan canggih ini suatu kemestian dan lambang kebanggaan. Lantaran itu, ramai yang dililit hutang keliling pinggang akibat terlepas pandang aspek mengukur baju di badan sendiri sewaktu berbelanja atau membeli belah. Dan tren berbelanja mewah dijangka sukar dibendung dengan mengambil kira kewujudan berbagai tawaran skim pinjaman mudah yang secara langsung dan tidak langsung menjadi pemangkin kepada budaya berhutang di kalangan masyarakat. Budaya ini bukan sahaja menyerang golongan berpendapatan tinggi, bahkan mereka yang berpendapatan rendah pun turut terheret sama berbelanja di luar kemampuan sebenar. Apatah lagi menjelang perayaan maupun meraihkan pesta hari jadi, ada yang cenderung berbelanja mewah hanya kerana ingin menjadikan majlis yang diadakan kelihatan meriah dan trending. Padahal tabiat berbelanja sesuka hati atau berlebih-lebihan berpotensi menjebakkan masyarakat ke lembah kemuflisan selain menyemarakkan budaya boros dan membazir. Dengan kata lain, tabiat berbelanja mewah tanpa batasan adalah bertentangan dengan etika Islam, berpandukan kepada firman Allah di dalam surah Al-Isra ayat 26 dan 27. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wabnas sabili wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana syayatin wa kana asyaitanu lirabbihi kafura. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan berikanlah kepada kerabatmu dan orang miskin serta orang musafir akan haknya masing-masing, dan janganlah engkau membelanjakan hartamu dengan boros yang melampau. Sesungguhnya orang-orang yang boros itu adalah saudara-saudara syaitan, sedang syaitan itu pula adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhannya. Surah Al-Isra ayat 26 dan 27. Para jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala,
Pada prinsipnya tujuan asas berbelanja atau membeli adalah untuk menyara hidup. Justru dalam soal urusan perbelanjaan, Islam menuntut umatnya supaya lebih berhema. Berhema dalam erti kata membeli sesuatu yang perlu mengikut keperluan dan kemampuan. Setiap sen yang dibelanjakan haruslah berbaloi atau memberi manfaat dan bukannya memberi mudarat. Setiap perbelanjaan harus berasaskan kepada keperluan sebenar dengan mengambil kira tujuan serta manfaat barangan yang dibeli. Kalau sesuatu barangan itu dibeli hanya untuk memperlihatkan kemewahan atau sengaja menunjuk-nunjuk status sosial, maka ia tidak dianggap sebagai perlu. Demikian juga kalau sesuatu barang itu masih boleh digunakan seperti peralatan elektrik dan perabot misalnya, maka tiada keperluan yang mendesak untuk menggantikannya dengan yang baru. Kecuali kalau sesuatu barang gunaan harian tidak lagi boleh digunakan atau rosak seperti pakaian, pinggan, mangkok, periuk, belanga dan sebagainya, maka ada kewajarannya untuk menggantikannya dengan yang baru. Tegasnya, umat Islam hendaklah berhemah dan urusan perbelanjaan dengan mengamalkan kesederhanaan walaupun mampu dari segi keuangan. Amalan ini sejajar dengan panduan yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya yang terakam dalam surah Al-Furqan ayat 67. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ إِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud dan juga mereka, yaitu yang diridai Allah, itu ialah yang apabila membelanjakan hartanya tiadalah melampaui batas dan tiada bakhil kedekut, dan yaitu sebaliknya perbelanjaan mereka adalah betul sederhana di antara kedua-dua cara boros dan bakhil itu. Surah Al-Furqan ayat 25 dan 67. Hadirin jemaah Jumaat yang berbahagia, berdasarkan firman kepada mahfun firman Allah Subhanahu tersebut, berhemah dalam urusan perbelanjaan harian juga menuntut tindakan mengorbankan nafsu berbelanja berlebih-lebihan dan melampau. Amalan ini selain berupaya mengelakkan diri daripada terjebak dengan tabiat berbelanja secara boros dan membazir, ia juga merupakan langkah berjimat cermat dalam menghadapi inflasi dan resesi ekonomi global. Ini berikutan dengan jangkaan bahawa kedudukan inflasi dan ekonomi terus tidak menentu akibat peperangan yang masih berkecamuk di wilayah timur Eropah. Bencana alam yang silih berganti melanda beberapa negara selain kekurangan bekalan bagi produk-produk tertentu yang berpunca daripada faktor permintaan melebihi penawaran. Dengan mengambil kira perkara tersebut, maka budaya berbelanja sewajarnya mengikut landasan Islami, bukannya mengikut selera hawa nafsu sendiri. Setiap perbelanjaan kita harus menjurus ke arah jalan kebajikan dan bermanfaat, bukan perbelanjaan yang mengundang kerugian dan laknat Allah Subhanahu wa taala. Prinsip ini selaras dengan hakikat bahawa setiap rezeki serta apa jua nikmat adalah anugerah Allah. Maka sudah sepatutnya kita belanjakan atau gunakan segala kurniaan Allah itu secara berhemah pada jalan yang diridainya, sejajar dengan saranan Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hadid ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aminu billahi wa rasulih wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi falladzina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya dan belanjakanlah pada jalan kebajikan sebagaimana sebahagian dari harta benda pemberian Allah
yang dijadikannya kamu menguasainya sebagai wakil. Maka orang-orang yang beriman di antara kamu serta mereka membelanjakan, yaitu sebahagian dari harta itu pada jalan Allah, mereka tetap beroleh pahala yang besar. Surah Al-Hadid ayat 57 dan 7. Sehubungan itu, berbelanjalah berdasarkan pendapatan dan kemampuan, bukan berdasarkan pesona iklan dan kemahuan. Ia penting sebagai upaya mengelakkan diri daripada lebanan hutang dan gejala hidup mewah sementara yang mengundang sengsara. Langkah ini insya-Allah dapat menjamin kebahagiaan keluarga dan kesejahteraan masyarakat. Sebagai kesimpulannya, saudara muslimin sekalian, amalkanlah perbelanjaan berhema dengan menerapkan kesederhanaan, yaitu tidak bersifat bakhil maupun boros dalam setiap urusan perbelanjaan. Istiqamalah untuk mengorbankan nafsu kegairahan untuk berbelanja mewah, sama ada dalam waktu senang maupun dalam waktu susah dan kegawatan ekonomi. Sesungguhnya Allah mengasihani orang yang berusaha dan memperbaiki amalan yang merangkumi usaha mengekang diri daripada tunduk membuta tuli kepada kehendak hawa nafsu. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Shadaqallahul azim. Maksudnya, adapun orang yang takutkan keadaan semasa ia berdiri di mahkamah Tuhannya, yaitu untuk dihitung amalnya, serta ia menahan dirinya dari menurut hawa nafsu, maka sesungguhnya surgalah tempat kediamannya. Surah An-Nasiyah ayat 40 dan 41. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allah amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali wa Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyati sahabati wal qarabati ajmain wa 'anit tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah was salama was sakinah was sihata daimata ala malikina, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isil a'la, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah. Wa ja'alillahumma hazihil baldata wa sa'iral bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa'annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah,
naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la zikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimussalam.